Kita mempersembahkan persembahan Monoroko Franca bersama Upin dan Ipin. Tepuk tangan semua. Hai, nama saya Upin. Yang ini adik saya Ipin. Betul? Hai. Ramanya. Semua datang nak jumpa Upin Ipin. Kalau macam tu, jom kita panggil lagi ramai kawan-kawan. Kita panggil sama-sama ya. Kawan-kawan. Oh, kawan-kawan. Kawan-kawan. Oh, kawan-kawan. Hai. Kawan-kawan di bawah dah bersedia? Kita menyanyi dan menari sama-sama. Seronoknya. Kata nak tolong opa. Opa, dah habis menuri. Dah. Tunggu korang lambat sangat. Opa tak pernah ke menuri kita? Berbaloi ke? Tanya je. Tak penat pun. Bangun pagi-pagi pergi menore, hirup udara segar, dikelilingi kehijauan, buat opa rasa sihat sangat. Lepas tu, jumpa kawan-kawan lain yang sama-sama menore, buat kita seronok. Kemudian, jual susu getah dapat duit. Berbaloi sangat. Jadilah peneroka. Banyak kemudahan Felda sediakan agar hidup kita selesa dan lebih terjamin.
Faham? Faham? Jangan cakap aja. Kita kena rajin buat kerja. Belikan opah minyak. Minyak apa? Oh, sudah semestinya minyak masak sawit keluaran Malaysia. Ish, korang ni. Atuk nak bawa ni pergi mana? Pergi kilang. Untuk diproses jadi minyak sawit. Minyak sawit yang dihasilkan nanti boleh digunakan sebagai produk makanan. Oh. Industri minyak sawit adalah salah satu penyumbang kepada ekonomi negara. Jadi, kita kena pelihara, hargai dan sayang hasil yang dikeluarkan oleh buah sawit ni. Sayang pokok sawit, sayang buah sawit, sayang Atuk, sayang Ubin, sayang kawan-kawan, sayang penerang kefirda kita. Kalau dah rasa sayang, jom kita menyanyi dan menari lagu Rasa Sayang Sayang Hei. Proses getah dan sawit. Macam-macam barang boleh dihasilkan. Aku jual.